Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita diberi lagi kekuatan dan peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengikuti kelas tambahan pada malam ini, untuk kita mengulang kaji semula topik-topik pembelajaran yang telah kamu pelajar sewaktu berada di dalam kelas. Jadi pada malam ini kita akan mempelajari subjek akhlak tahun 3, yang mana kita akan fokus daripada pelajaran kelima yang bertajuk berani. Jadi saya harap kamu semua sudah bersedia dan terus bersemangat untuk menuntut ilmu yang lebih bermanfaat. Seperti mana hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, maka Allah akan mudahkan baginya jalan untuk ke syurga. Jadi sebelum kita memulakan kelas kita pada malam ini, eloklah kita membaca doa sebelum belajar terlebih dahulu. Doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Artinya, ya Allah, tambahkanlah aku ilmu dan berikanlah aku rizki akan kepahaman. Amin. Okey, baik. Sebelum tu mari kita lihat dulu objektif-objektif pembelajaran yang perlu kamu capai berdasarkan topik pelajaran kelima ini. Jadi, di akhir pelajaran, murid akan dapat yang pertama, murid akan dapat menyatakan pengertian sifat berani. Yang kedua, dapat menyatakan ciri-ciri berani. Yang ketiga, dapat menyatakan tentang kebaikan berani. Dan yang keempat, dapat menyatakan akibat tidak berani. Ini adalah objektif pembelajaran yang perlu kamu capai di akhir pembelajaran kita nanti. Okey, baik. Jom kita mulakan kelas kita. Pada malam ini kita belajar tentang sifat berani. Tapi bagaimanakah cara kita meletakkan sifat berani tersebut dalam diri kita? Adakah kita meletakkan sifat berani tersebut ke arah kebaikan ataupun kita meletakkan sifat berani tersebut ke arah keburukan? Itu yang perlu kita tengok. Jom kita lihat dulu gambar tersebut. Gambar ini menunjukkan bahawa seorang anggota bomba sedang berusaha untuk memadamkan kebakaran. Ini merupakan bahawa sifat berani yang dilakukan oleh anggota bomba tersebut dalam menyelamatkan rumah orang yang terbakar. Gambar ini pula menunjukkan bahawa gambaran suasana dalam suatu peperangan. Ini merupakan perkara sifat berani yang dilakukan oleh tentera-tentera tersebut dalam mempertahankan keamanan dan kedaulatan negara. Manakala, gambar ini pula menunjukkan bahawa seorang doktor sedang melakukan pembedahan ke atas seorang pesakit. Ini juga merupakan sifat berani yang dilakukan oleh doktor tersebut dalam membantu menyelamatkan nyawa manusia. Okey, baik. Itu adalah contoh-contoh sifat berani yang boleh kita lakukan. Apa contoh-contoh sifat berani tadi? Contohnya menyelamatkan orang, membantu orang, mempertahankan negara. Itu adalah sifat-sifat berani yang boleh kita lakukan dalam kehidupan kita. Tapi jangan kita gunakan sifat-sifat berani yang ada dalam diri kita ke arah keburukan. Contohnya sebagai apa? Contohnya melakukan mencuri, merompak, menjadi gangster, suka pukul orang sana sini. Ini adalah sifat-sifat berani yang perlu kita tinggalkan. Jangan kita lakukan sifat-sifat berani ke arah keburukan, tapi gunakan sifat berani yang ada dalam diri kita ini untuk ke arah kebaikan. Itu adalah sifat-sifat berani yang boleh kita lakukan. Apakah yang dimaksudkan dengan sifat berani ni? Jom kita pergi pula kepada pengertian berani. Berani ialah sifat yang mendorong manusia bertindak dengan penuh tanggungjawab, cekal hati,
tabah dan sabar dalam mempertahankan kebenaran. Ini adalah pengertian bagi berani. Okey, baik. Jom sekarang kita lihat pula apakah ciri-ciri berani ni. Jom kita lihat ciri-ciri berani yang pertama. Yang pertama, berani dalam mempertahankan hak dirinya. Yang kedua, berani berkata dengan benar. Yang ketiga, berani dalam melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya. Yang keempat, berani untuk berlaku dengan adil. Dan yang kelima, berani menegur perkara yang salah. Ini adalah ciri-ciri berani yang perlu ada dalam diri kita. Okey, baik. Sekarang mari kita lihat pula contoh dalil daripada hadis yang mana dalil tersebut menyatakan tentang sifat berani. Daripada Abu Dzar Al-Ghafari radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Qulil haqqa walau kana murra." Maksudnya, berkatalah benar walaupun pahit. Riwayat Ibn Hibban. Ini adalah contoh dalil tentang sifat berani dalam berkata dengan benar walaupun perkara yang nak kita sampaikan tersebut amat sukar bagi kita. Sebab itulah kita perlu berani berkata dengan benar walaupun perkara tersebut amat pahit bagi kita. Okey, jom sekarang kita lihat pula fadilat-fadilat berani. Apakah fadilat-fadilat yang akan kita perolehi sekiranya kita mempunyai sifat berani dalam diri kita? Yang pertama, bila kita mempunyai sifat berani, kita akan diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, dengan sifat berani, kita dapat melatih diri menjadi seorang yang cemerlang dan terbaik. Yang ketiga, bila kita mempunyai sifat berani dalam diri kita, kita tidak akan dipermainkan oleh orang lain. Yang keempat, bila kita mempunyai sifat berani, semua orang akan sayang kepada kita. Yang kelima, bila kita mempunyai sifat berani dalam diri kita, kita akan disanjung dan dihormati oleh seluruh masyarakat. Dan yang keenam, bila kita mempunyai sifat berani, kita akan disegani oleh kawan dan lawan kita. Itu adalah fadilat-fadilat bersifat berani yang akan kita perolehi sekiranya sifat tersebut ada dalam diri kita. Jadi tidak rugi untuk menjadi seorang yang mempunyai sifat berani. Okey, baik. Sekarang mari kita lihat pula apakah akibat yang akan kita perolehi sekiranya kita tidak mempunyai sifat berani dalam diri kita. Yang pertama, bila kita tidak mempunyai sifat berani, kita akan dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, bila kita tidak mempunyai sifat berani, kita akan selalu mudah dipermainkan oleh orang lain. Yang ketiga, bila kita tidak mempunyai sifat berani dalam diri kita, kita akan sentiasa rasa takut untuk mencuba sesuatu perkara yang baharu. Yang ketiga, bila sifat berani tidak ada dalam diri kita, kita akan merasa hati kita terasa lemah. Dan yang kelima, bila kita tidak mempunyai sifat berani, perkara tersebut akan menjadi penghalang untuk kita terus berjaya. Itu adalah akibat-akibat sekiranya sifat berani tidak ada dalam diri kita. Jadi sangat-sangat rugi bila kita tidak didik diri kita untuk menjadi seorang yang bersifat berani. Okey, sekarang jom kita dengar satu kisah yang mana kisah ini menceritakan tentang seorang wanita yang bernama Masyitah dan Fir'aun. Masyitah ini merupakan seorang pekerja di dalam istana Fir'aun yang mana beliau merupakan seorang tukang sikat. Pada ketika itu, Masyitah telah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Masyitah ini merupakan seorang yang sangat berani dalam mempertahankan keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nak dijadikan cerita, pada satu hari sedang Masyitah menyikat rambut putrinya Fir'aun, yakni anak perempuan kepada Fir'aun. Tiba-tiba sikat yang digunakan oleh Masyitah terjatuh di atas lantai. Dan apa kalimah yang terkeluar daripada mulut Masyitah? Kalimah yang terkeluar daripada mulut Masyitah adalah Allahu Akbar. Kemudian putri Fir'aun ini terkejut. Apa yang kau katakan? Tanya putri Fir'aun tersebut kepada Masyitah. Allahu Akbar? Maksud engkau ada Tuhan selain daripada ayahku? Tanya putri Fir'aun tersebut kepada Masyitah. Apa jawab Masyitah? Ya, benar. Allah merupakan Tuhanku, Tuhanmu
dan Tuhan kepada Fir'aun, dan Allah juga merupakan Tuhan sekalian alam. Jawab Masyidah dengan penuh keberanian. Lepas tu dengan perasaan marah, puteri Fir'aun berkata, berani kau berhadapan dengan Fir'aun yang disembah selain ini? Aku akan laporkan perkara ini kepada Fir'aun. Ugut puteri Fir'aun tersebut kepada Masyidah. Kemudian bila Fir'aun mendengar berita tersebut, Masyidah pun dihadapkan di hadapan Fir'aun, dan Fir'aun pun bertanya kepada Masyidah, adakah benar engkau mempercayai Tuhan selain daripada aku? Tanya Fir'aun dengan nada yang sangat marah dan bengis kepada Masyidah. Tapi apa jawab Masyidah? Dengan penuh keberanian dan penuh keyakinan, Masyidah menjawab, ya sudah pasti. Allah merupakan Tuhan yang Maha Esa lagi Maha Berkuasa. Allah juga merupakan Tuhan kepada kau dan Tuhan kepada aku. Jawab Masyidah dengan penuh keberanian. Dengan jawapan tersebut, Fir'aun berasa sangat marah dan murka kepada Masyidah. Kemudian Masyidah dan keluarganya telah dihukum mati oleh Fir'aun. Apakah hukuman yang dikenakan ke atas mereka? Hukuman yang dikenakan ke atas mereka adalah mereka dicampakkan di dalam sebuah kawah sangat besar, yang mana kawah tersebut berisi dengan air yang sangat panas dan menggelegak. Tetapi dengan hukuman tersebut tidak sedikit pun menggoncangkan keimanan mereka kepada Allah SWT. Itulah sifat keberanian yang ditunjukkan oleh Masyidah dalam perkara mempertahankan keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik. Sebagai kesimpulan terhadap topik pelajaran kita pada malam ini, iaitu berkaitan tentang sifat berani, kita hendaklah sentiasa menggunakan sifat keberanian kita ke arah perkara yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan jangan kita menggunakan sifat keberanian yang kita ada ke arah perkara yang dimurkai oleh Allah SWT dan Rasulullah SAW. Jadi, bila diri kita nak diredai oleh Allah SWT dan Rasulullah SAW, maka gunakan sifat keberanian yang kita miliki ke arah perkara-perkara yang selayaknya. Jangan gunakan sifat tersebut ke arah perkara-perkara yang boleh merosakkan diri kita. Firman Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Ali Imran ayat 139 yang bermaksud, janganlah kamu berasa takut dan janganlah kamu berasa sedih hati, padahal kamulah orang-orang yang paling tinggi darjatnya jika kamu orang-orang yang beriman. Jadi sebagai amalan yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita seharian, kita hendaklah sentiasa berani kerana benar. Alhamdulillah, sampai di sini dahulu kelas kita pada malam ini. Saya harap segala ilmu yang telah saya sampaikan akan menjadi manfaat dalam kehidupan kamu. Jadi, kita tangguh dahulu kelas kita pada malam ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.